Ada taste charcoal tapi tak rasa charcoal. Ya, cuma dia bentuk dia macam pizza macam ni. This is the final boarding call for passengers. Time of the year, no, you got people falling in love. Cili yang buat paprika tu apa ni? Tangan aku besar ni, cili tu besar tu. Nampak tak beza dia? Kosongnya, cili solok dia bang. Kalau untuk side belah sana, dia banyak jual buah-buahan dengan sayur-sayuran. Kalau side sini, dia banyak spices. Macam contoh paprika, paprika. Paprika. Sebab paprika ni spice yang very close to Hungary. Memang rempah yang paling ni lah sinonim dengan Hungary. Dia jual cili kering, dia gantung cili kering macam tu. Ini panggil apa? Pepper punya grinder. Ni dia punya dry food. Nak baca pun tak pandai tau benda apa. Kacang lah aku nampak. Pistachio, kacang gajus. Ha? Kurma. Mana kurma? Ha, kurma, dried dates. Oh, betul lah benda-benda kering kat sini. Ni macam... Oh, ni macam souvenir. Tengok, ada paprika lagi. Ada paprika. Paprika. Lagi paprika. Oh, banyaknya honey. Tengok belakang tu. Hungarian honey. Ni makanan dalam tin, nak baca tak pandai. Saya macam kedai Turki ni. Oh, ni ada paprika lagi. Paprika. Tu ada honey. Dia famous dengan honey jugalah kukanya. Oh, honeycomb lah. Dia ada jual honeycomb. RM1.50 maksudnya RM12. RM15 dah RM12. RM18. Eh, ni kalau ni aku borong balik ni. Can you sign on driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas but today. Tak saya cakap apa-apa. Ime kata macam Hogwarts punya train station. Senang jangan minum eh. Orang tahu. Bukan beer. Tak tahu, beer guy kencing. Walaupun dia old market, tapi dia ada lift untuk naik atas. Bahagian atas ada makan dengan souvenir. Wih, ramainya orang. Ni lah, snowflakes falling down. It's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. Sini satu. Belakang ni memang kosong. Dua. So, lagi tiga. Ibu nak kitchen ke? Lagi apa? Lagi empat. Dia boleh mix kan? Dia kata. Oh. Nak bangun je. Aduh, tak ada bangun lah gemuk sangat. Apa dia? Plastik. Tahu jauh datang nak beli plastik je, Imeh. Plastik ni kat safe pun ada, Imeh. Oh, ada socks lah. Macam vanilla punya tu tapi socks. Tapi tu dia berdapes. Taklah comel, minion kulit. Bello, bello. Ni music box. Sebab tu music box ni ada lagu. Weh, style lah. Style-style kat scary pun je kat kan. Laju lah sikit. Macam ada lagu. Eh, comelnya abang. Comelnya. Nak bawa balik macam mana entah. Comelnya nak bagi vanilla minum. Tak boleh langgar barang pecah nanti. Tak boleh. Tips dekat Budapest, dekat Hungary ni, kalau nak beli barang, korang better bayar dalam duit dia. Sebabnya kalau dia boleh choose nak bayar dalam duit dia ataupun euro. Tapi kalau euro dia macam markup lah sikit. Contoh masuk toilet 200 forint. 200 forint ni kalau convert pergi euro dia 50 sen je. Tapi kalau korang bayar dalam euro dia akan jadi 1 euro.
So mahal lah. Sama ada pergi money changer, tukar ke duit dia ataupun withdraw je dekat ATM. Sebab dekat sini yang banyak gila ATM tu berjalan. So nak masuk, nak masuk toilet. Masuk shilling dekat situ. Nak keluar tekan button tu, lepas tu dia akan buka macam tu. Semua dah lega, dah keluar toilet. Sekarang kita nak pergi makan langos. Tapi itulah kedai dia ramai gila orang beratus. So kita ada stroller, jadi kita akan tunggu kat tepi-tepi. So akulah kena order. So macam nak order, kita pilih yang suitable for vegetarian and tak ada wine. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. Oh, barang kulit lah. Berapa dia jual? RM7,000. Weh, RM7,000 je. So, berapa ringgit? RM7,000, 12.7. RM84. Murah dekat Florence lagi lah. Apa dia? Tuh, tengok dia makan langos. Langos tu macam Hungarian punya national dish. Dia bentuk roti. Dia pakai badung tu macam pizza. Macam dia goreng. Dia keluar lah. Lepas tu dia akan letak lah topping dia. Cheese ke apa ke. Macam dia punya ni ke? Saya nak zoom dia punya ni. Hai, tempat ambil gambar langos awak boleh? Nampak macam cantik. Tahu. Oh, ni ada apa? Bacon. Chicken plate. Selimak. Dia boleh dengar lagu Bon Jovi. Dia tanya, ini lagu yang India tu ke? Ha, cepat main nyanyi. Cepatlah. Cepatlah. Nanya yang version India tu cepat. It's my life. It's my life. It's now or never. Mana nak banana chocolate? Nak langsung banana chocolate. So ni ada ham. Kita order yang Veggie Dream. Yang kita orang order tadi. All complete. Yang ni main punya. Nutella banana. Okay, so kita dah order dua langos. Yang ni Veggie Dream nama dia. Dia vegetarian punya langos and then campur mozzarella, cheddar cheese dengan mushroom. Lepas tu dia tanya aku nak spicy ke tak. Aku ingat dia letak sos. Rupanya dia bagi cili macam ni. Macam sambal belacan lah. And then yang Imei punya sweet langos, Nutella banana. Dia letak dalam box macam ni. Asyik box ni dia charge word tadi. Kalau tak dia bagi macam tu je. Sedap ke tak? Sedap lah kan rasa Nutella. Kita punya lah rare sikit rasa. Susah nak ambil lah sebab plastik. Rasa macam apa? Tak mana lah. Ada texture cakoi tapi tak rasa cakoi. Macam rasa texture cakoi lah sikit. Cuma dia bentuk dia macam pizza macam ni. So ni je tinggal Hungarian food tadi. Cili dia memang tak boleh makan pedas gila sebab tak manis langsung. Aku rasa lagi pedas daripada sama nyek. Sama nyek dia dia rasa manis-manis sikit. So last bite. Awak ada kan? So ni kedai yang kita beli tadi. Nama apa entah kedai dia. Cari je lah. Langos macam ni. Dia dekat bahagian atas. Brings you good cheer now when that mistletoe is above.